Ele tome, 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 namo faha. Ele muda, tome, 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 namo faha. Apa abang dia bisu bahaya? Lintang macam apa? Apalah abang kamu punya faham? What's that? Aha. Wei, kamu buka tu faipat pecah nanti. Jangan duduk atas tu pecah. I know lah. Aha. Macam besar jalan. Step cepat. Habis.
Bush. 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 Apa tu? Lesanya ah. Luatlah tu. Ha, ni luat. Faiz, ambil tisu. Ni Faiz ni. Please Faiz. Terima kasih kerana
Hey.